Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera, salam bahagia, sejahtera buat kita semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat yang dirahmati Allah, berbagi kajian motivasi kali ini akan menyampaikan sebuah kisah asal-usul bekas tapak kaki Nabi Ibrahim alaihissalam atau yang kita sering disebut dengan makom. Sahabat yang dirahmati Allah, setelah Nabi Ismail bersetuju untuk membantu Nabi Ibrahim membangun Ka'bah, maka Nabi Ibrahim bersama dengan anaknya pun mulai membina Ka'bah setelah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada mereka tempat yang harus dibina Baitullah itu. Ada dua riwayat yang mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala meninggikan tapak Baitullah sebelum dibina oleh Nabi Ibrahim dan anaknya. Tapak Baitullah tidak terkena bala bencana taufan sewaktu taufan besar melanda. Satu riwayat lagi mengatakan bahwa tapak Baitullah itu telah runtuh dalam taufan besar seperti mana runtuhnya binaan-binaan besar yang lain. Setelah peristiwa taufan besar melanda, maka sesungguhnya tidak ada orang lain yang memulakan pembinaannya semula kecuali Nabi Ibrahim dan anaknya. Sahabat yang dirahmati Allah, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail memulakan pembinaan Baitullah. Nabi Ibrahim menyusun naik batu, sementara Nabi Ismail pula mengutip batu-batu besar seperti yang difirman oleh Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim bersama-sama anaknya Nabi Ismail meninggikan binaan atau tapak Baitullah atau Ka'bah sambil keduanya berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami amal kami, sesungguhnya Engkau amat mendengar lagi amat mengetahui." Surah Al-Baqarah ayat 127. Apabila binaan sudah meninggi, Nabi Ismail mengulurkan batu besar yang cukup tinggi dan diambil oleh Nabi Ibrahim dan membina Baitullah sehingga ia siap pembinaannya. Maka dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, sebaik saja Nabi Ibrahim meletakkan kakinya di batu besar itu, maka terlekatlah tapak kaki Nabi Ibrahim seperti mana dapat kita melihatnya sehingga hari ini dekat Baitullah. Dan ini adalah suatu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sahabat yang dirahmati Allah, apabila agama Islam datang, Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan untuk bersembahyang di belakang makam Ibrahim seperti mana firman Allah yang bermaksud, "Dan jadikanlah oleh kamu makam Ibrahim itu tempat sembahyang." Surah Al-Baqarah 125. Sahabat yang dirahmati Allah, yang dikatakan makam Nabi Ibrahim itu adalah kedua belah bekas tapak kaki beliau dan bukan kubur Nabi Ibrahim. Setelah selesai pembinaan Baitullah, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Ibrahim memberikan kebenaran kepada umat manusia menunaikan haji di Baitullah. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, "Dan seluruh umat manusia untuk datang mengerjakan haji. Niscaya mereka akan datang ke rumah Allahmu dengan berjalan kaki, dengan berkendaraan berjenis-jenis unta yang kurus, yang datanya dari berbagai jalan yang jauh." Surat Al-Hajj ayat 27. Sahabat yang dirahmati Allah, setelah itu Nabi Ibrahim naik ke gunung atau Jabal Abi Qubais, satu gunung yang paling dekat dengan Baitullah, dan di sana beliau memanggil dengan nama Allah, "Wahai sekalian manusia, sesungguhnya Tuhan kamu telah membina satu rumahnya bagi kamu. Oleh itu, hendaklah kamu semua tunaikan haji di sana." Sahabat yang dirahmati Allah,
Nabi Ibrahim menyuruh ke kanan dan ke kiri seolah-olah orang melakukan azan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan seruan Nabi Ibrahim alaihissalam pada setiap orang yang diciptakan dalam bacaan talbiyah, dan itulah pernyataan semua orang yang mengerjakan fardu haji, karena haji itu tidak akan sah tanpa talbiyah. Sahabat yang dirahmati Allah, bacaan talbiyah antara lain labaik Allahumma labaik, yang bermakna aku datang untuk menunaikan panggilanmu ya Allah. Menunaikan haji adalah salah satu rukun Islam. Oleh itu, hendaknya kita menunaikan apabila kita sudah mampu untuk melaksanakannya. Banyak orang menunaikan haji, tetapi sekembali mereka dari menunaikan haji, yang sangat menyedihkan ialah terdapat juga orang yang melakukan maksiat oleh teruk dan masa sebelum menunaikan haji. Oleh itu, hendaklah kita memulakan dengan sembahyang, puasa, zakat, dan seterusnya menunaikan haji. Sahabat yang dirahmati Allah, kalau kita menunaikan haji tanpa mengerjakan sembahyang 5 waktu, maka sia-sia hajinya yang kita lakukan, sebab tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini adalah salah satu puncak mereka yang kembali dan menunaikan haji melakukan bermacam-macam maksiat. Sahabat yang dirahmati Allah, bagi mereka yang mendapatkan kenikmatan haji, mereka tidak akan berani melakukan kerja-kerja yang dimurkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, mereka akan berusaha untuk menjadi muslim yang sempurna. Tanpa mengerjakan sembahyang, maka semua kerja-kerja yang berbentuk amal, sedekah, zakat, dan sebagainya, semuanya itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian untuk motivasi pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan bisa memberikan motivasi buat kita semuanya. Ada kekurangan dan kesalahan, mohon maaf. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.